So, hari ini birthday saya 33 tahun. So, since PKP, kita pun tak boleh nampak apa-apa. Dan umur pun dah 33 tahun. What should I expect? Kan? So, it's better sambut dengan orang yang sekeliling kita, orang yang kita sayang. That's more better. So, hari ni saya nak beli kek. Satu atas permintaan anak saya, dia nak sambut dengan kawan-kawan dia. So, why not? Kita gembirakan budak-budak tu, it's mean a lot. Kan? Kita buat mereka gembira, dia orang gembira, kita, dia buat kita gembira juga. So, satu lagi kek saya akan beli juga. Untuk three of us, kita akan makan malam. So, itu je kot. Tak adalah nak buat grand-grand ke tak ada. Simple, simple and nice. Nyanyi. Okay, dah. Potong. Nas, potongkan Nas. Kecil-kecil. Ayah nak. Oh, nak. Lighter lagi. Ini memang 5-6 kali ni. Hai. Terima kasih, abang. 1, 2, 3. Tiup. Kuat sikit. Hei, kuat sikit. Kuat lagi. Lagi. Kuat lagi. Beli ya, beli ai. Nau. Ke durian. Ya. Ni kesukaan Ganamiau. Ni macam-macam durian ada. Pangking ada. Rasa. Wow. Alhamdulillah, dah pun selesai 33 tahun saya semalam. Now dah 33 tahun, satu hari. Wah, boleh gitu. It's made a lot, simple and nice, perfect, sempurna. Puas hati, everything goes well. And thank you guys for watching this. And terima kasih pada yang menonton, kawan-kawan saya. Yang terima kasih kena stay dengan saya, support saya, everything that I do. Terima kasih sebab support saya. Korang juga, subscriber saya, yang tengok saya, yang tak subscribe. Thank you so much. Saya sangat-sangat hargainya. Dan hopefully next would be better. Thank you so much. Love you guys.